Hello guys, selamat datang ke channel Apai Family guys. Kami repair pondok baru guys. Kalau satu nih tidak cukup, kami repair baru guys. Oke guys, stay tune. Biasalah, bukan tukang buat rumah guys. Buat pondok pun susah guys. Kalau yang bukan pakar, yang pakar baru steady guys. Apa guys? Tengok saja guys. Guys. Nak yang Vietnam. Nak yang Nama dah. nak Vietnam. Nak Vietnam. Tapi udah sagu entah. Dah. Dah. Tinggi sagu. Tarai. Au. Ini dah ada ngau dah. Ni peluang ni. Ulihat tiketnya banyak bahu tetap pantai atas. Hari di sini ada. Ha? Tu pantai itu aja. Sagu kata baruka. Segua nak. Ha? Sagu kata baruka. Senal. Kenal kayaknya. Mas. Kata dia baruahnya kepiat di baru. Tentang dia ni. Pandai. Bak ke sekolah dia tak. Coba Kukuh yang nak nama. Itu tiang mana bang? Tisi, tusuk tisi ya. Bang, dari abang. Oh, yang kena mantap berapa. Nih. Ada pantai yang ini buah.
kata. Buatnya. Luas rohnya, anunya, nyawasalnya dia. Ya, pandai nak tadi. Nak, nak lagi kita ada. Semangat dulu. Benci setengah. Tahu kecil. Ini 3 tahun. Pitnya, udah banyaknya nipis. Oke. Nggak punya, nggak tahan. Itu kebabak Langkau tuh. Denganmu dia kok. Mau berikutnya dulu ada. Nyai. Kita di 30. Namanya